Surah yang akan kita fokuskan pada hari ini adalah Suratul An'am Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wakafa Wa usalli wa usallim ala nabiyihil mustafa wa ba' at. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian Bertemu lagi kita di dalam program Sejenak bersama kalamullah Surah yang akan kita fokuskan pada hari ini adalah Suratul An'am Surah yang ke-6 di dalam Al-Quran Surah yang diturunkan di Mekah Mengandungi 165 ayat Di dalam surah ini ini menceritakan tentang secara umumnya penetapan akidah Tauhid dengan bukti-bukti yang bersifat nakli dan juga bersifat akli dan seterusnya menolak pegangan etikot yang batil yang bersifat syirik Secara umumnya, tema-tema yang terkandung di dalam surah ini adalah berkaitan dengan binatang ternakan kerana sebahagian besar ayat-ayat di -ayat dalam surah ini menceritakan tentang hukum hakan berkenaan dengan haiwan ternakan. Begitu juga Allah Ta'ala memerintahkan agar manusia tidak menjadikan haiwan ternakan dan mengambil haiwan ternakan itu sebagai satu bentuk ibadah untuk mendekatkan diri kepada Tuhan-Tuhan sembahan patung-patung berhala dan sebagainya. Begitu juga Allah Ta'ala menceritakan tentang orang-orang ahli kitab itu sudah mengetahui Ciri-ciri Rasul Akhir Zaman yang telah disebutkan di dalam kitab-kitab Samawi seperti Taurat, Injil Zabur dan sebagainya. Begitu juga menceritakan tentang yang mengetahui perkara gaib itu hanyalah Allah semata-mata. Jin dan sebagainya itu tidak mengetahui perkara yang gaib. Begitu juga menceritakan tentang dialog di antara Nabi Ibrahim alaihissalam dengan ayahnya Azar. Ataupun sebagian mengatakan ayah tirinya. Begitu juga dialog Baginda dengan kaumnya. Satu ayat yang menarik untuk dibincangkan itu ayat yang kesembilan daripada surah Al-An'am. Allah Taala berfirman: اَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَاسَنَا عَلَيْهِمْ مَعْلِبِسُونَ Sekiranya kami jadikan Rasul yang diutuskan itu daripada kalangan malaikat, nescaya kami akan jadikan mereka itu daripada rupa manusia supaya umat boleh menerima dan mendengar perkhabaran daripada mereka kerana manusia tidak akan dapat menerima sesuatu daripada malaikat di dalam rupa asli malaikat kerana tidak sesuai untuk diterima ataupun juga kita boleh sebutkan manusia akan menjadi takut dan sebagainya maka Allah Taala akan menjadikan malaikat itu di dalam rupa manusia untuk diterima perkhabaran daripada mereka ini dapat difahami daripada dua sudut yang pertama rasul menerima secara langsung daripada malaikat ataupun juga manusia manusia menerima langsung daripada malaikat. Namun, iftirat ataupun andaian bahawasanya malaikat itu dijadikan, Rasul itu diutuskan daripada kalangan malaikat, itu secara akidahnya tidak tepat kerana Rasul itu Allah Ta'ala jadikan, Allah Ta'ala utuskan daripada kalangan manusia agar manusia tidak mempunyai alasan untuk tidak mendengar arahan Rasul itu. Bahkan di dalam ayat yang lain, Allah Ta'ala menghikayatkan kata-kata orang-orang kafir atau orang, orang Yahudi mali hadzal rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq ini apa bentuk rasul apakah jenis rasul itu yang bersalak berjalan masuk pasar bersama kita makan dan minum sama seperti kita kerana bagi mereka rasul itu seharusnya daripada kalangan malaikat yang tidak makan tidak minum tidak berkahwin dan tidak berjalan seharusnya mereka itu terbang kerana malaikat itu diketahui mempunyai sayap maka ini adalah iftirat mereka namun sekiranya kalaulah Allah Allah memangnya menghantar Rasul itu daripada kalangan malaikat, maka manusia juga akan mempunyai alasan untuk tidak mengikut mereka. Kerana apa? Ha, oh, mereka bolehlah solat sepanjang malam kerana mereka bukan manusia. Kami manusia, kami ada kewajipan, kami ada anak isteri, malaikat tidak ada nafsu, tidak beristri, tidak beranak dan sebagainya. Maka manusia tetap sahaja akan mempunyai alasan untuk tidak mengikut apa yang disarankan ataupun apa yang dilakukan oleh para malaikat. Maka disebabkan oleh itu, Allah Ta'ala mengutus para Rasul daripada kalangan manusia supaya dekat dengan manusia dan manusia manusia dapat menjadikan rasul itu sebagai contoh ikutan qudwatun hasanah di dalam setiap perbuatan mereka perkataan mereka dan juga pengakuan mereka itu sahaja yang dapat disampaikan pada kali ini wabillahi alhidayati waltaufik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh